Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Bertemu kembali bersama dengan Cikgu Sila. Sebelum cikgu mulakan kelas, pastikan buku teks, alat tulis, buku nota, helaian kertas graf dan kalkulator ada bersama dengan murid-murid. Hari ini, kita akan membincangkan berkaitan dengan prinsip perakaunan tingkatan 5 modul perakaunan kos di bawah standard kandungan analisis titik pulang modal. Murid-murid, lihat pada gambar berikut. Bagaimanakah seorang peniaga atau pengeluar biskut ini dapat menentukan kuantiti yang akan dijual atau dikeluarkan agar beliau mendapat keuntungan? Apakah kaedah yang digunakan untuk membuat jangkaan keuntungan pada setiap jualan atau pengeluaran? Sekiranya anda diminta untuk membantu ayah anda dalam membuat keputusan sama ada untuk meneruskan perniagaan atau tidak, bagaimanakah caranya yang akan anda lakukan? Sebelum cikgu meneruskan dengan sesi pembelajaran kita pada hari ini, cikgu ingin menyatakan objektif pembelajaran terlebih dahulu. Di akhir pembelajaran ini nanti, murid-murid akan dapat pertama, mengira titik pulang modal. Kedua, membuat keputusan sama ada meneruskan sesuatu aktiviti perniagaan atau pengeluaran ataupun tidak berdasarkan pengiraan yang telah dibuat. Ketiga, menterjemah semua kos yang terlibat dalam graf dan menunjukkan titik pulang modal di dalam graf tersebut. Tahukah murid-murid apakah yang dimaksudkan dengan titik pulang modal? Titik pulang modal adalah satu paras pengeluaran di mana perniagaan tidak dapat keuntungan atau tidak mengalami kerugian. Pada titik ini, jumlah hasil adalah sama dengan jumlah kos. Andaian titik pulang modal adalah yang pertama, jumlah kos terdiri daripada kos tetap dan kos berubah. Kedua, perubahan hasil dan kos hanya berlaku disebabkan perubahan dalam bilangan produk untuk dijual. Ketiga, harga jualan seunit, kos berubah dan kos tetap adalah mala. Dan yang keempat, hanya sejenis produk yang dikeluarkan dan kesemuanya dijual. Mengapa titik pulang modal ini penting kepada pengeluar atau peniaga? Murid-murid, kegunaan titik pulang modal ini adalah untuk yang pertama, menunjukkan jumlah keuntungan atau kerugian pada setiap peringkat jualan. Kedua, menentukan tahap volume jualan yang perlu dikeluarkan bagi mengelakkan kerugian. Ketiga, membantu pihak pengurusan membuat perancangan dan kawalan. Mari kita lihat kos-kos yang terlibat dalam sesebuah pengeluaran. Kos yang terlibat dalam proses pengeluaran barang terbahagi kepada dua, iaitu kos tetap dan kos berubah. Apakah kos tetap? Kos tetap adalah kos yang dibayar untuk penggunaan faktor pengeluaran tetap. Ia perlu dibelanjakan walaupun tiada pengeluaran yang berlaku. Kos tetap tidak berubah walaupun unit pengeluaran berubah. Contoh kos tetap adalah sewa kilang, gaji pengurus kilang dan insurans kilang. Bolehkah murid-murid nyatakan apakah yang dimaksudkan dengan kos berubah pula? Mari kita lihat maksudnya. Kos berubah ialah kos yang dibayar untuk penggunaan faktor pengeluaran berubah. Ia tidak perlu dibelanjakan sekiranya tiada pengeluaran. Ia berubah mengikut tingkat pengeluaran. Contoh kos berubah adalah kos bahan langsung dan kos buruh langsung. Terdapat dua kaedah untuk mencari titik pulang modal iaitu kaedah margin caruman dan kaedah graf. Dalam episod kali ini, murid-murid akan diajar kedua-dua kaedah ini. Pertama, mari kita lihat rumus mengira titik pulang modal dengan kaedah margin caruman.
Titik pulang modal boleh ditunjukkan sama ada dalam unit ataupun RM. Titik pulang modal dalam unit sama dengan kos tetap bahagi margin caruman seunit. Bagi mengira titik pulang modal dalam RM pula bersamaan dengan titik pulang modal dalam unit darab harga jualan seunit. Bagaimana mengira margin caruman seunit? Mari kita lihat apakah yang dimaksudkan dengan margin caruman. Margin caruman ialah lebihan hasil jualan setelah ditolak kos berubah. Margin caruman mesti melebihi kos tetap bagi memastikan perniagaan mendapat keuntungan. Untuk mengira margin caruman seunit, kita menggunakan rumus seperti berikut. Margin caruman seunit sama dengan harga jualan seunit tolak kos berubah seunit. Cikgu pasti murid-murid sudah tidak sabar untuk mengira titik pulang modal, bukan? Mari kita mengira sekarang. Ini adalah contoh soalan yang diberikan. Mari kita baca soalan ini bersama-sama. Maklumat berikut yang berkaitan dengan kos-kos yang terlibat dalam pengeluaran produk sabun mandi. Insurans kilang RM6,400. Belanja am kilang RM23,400. Bahan langsung RM52,300. Buruh langsung RM7,700. Alat tulis kilang RM860. Maklumat tambahan, harga jualan seunit RM5 dan jumlah pengeluaran 20,000 unit. Anda dikendaki mengira kos tetap, kos berubah, jumlah kos, jumlah hasil, margin caruman seunit, titik pulang modal dalam unit dan titik pulang modal dalam RM. Berdasarkan maklumat yang diberi, kenal pasti kos tetap pengeluaran tersebut. Kos tetap yang terlibat ialah insurans kilang, belanja am kilang dan alat tulis. Kos tetap sama dengan insurans kilang tambah belanja am kilang tambah alat tulis kilang. Insurans kilang RM6,400 tambah belanja am kilang RM23,400 tambah alat tulis kilang RM860. Berapakah jumlah kos tetap itu, murid-murid? Ya, betul. Jumlah kos tetap adalah RM30,660. Murid-murid, bolehkah murid-murid kenal pasti kos berubah pula? Ya, tepat sekali. Kos berubah ialah kos bahan langsung ditambah dengan kos buruh langsung. Bahan langsung RM52,300 tambah buruh langsung RM7,700. Jawapannya ialah RM60,000. Murid-murid, kos berubah RM60,000 ini adalah untuk 20,000 unit pengeluaran. Bagaimana pula jumlah kos dikira, murid-murid? Sebelum ini, kita telah membuat pengiraan kos tetap dan kos berubah. Ini adalah jawapan yang kita peroleh sebelum ini. Jumlah kos dikira dengan menggunakan rumus kos tetap tambah kos berubah. Kos tetap RM30,660 tambah kos berubah RM60,000. Jumlahnya ialah RM90,660. Sama tak jawapan murid-murid dengan jawapan yang ditunjukkan di sini? Bagus, murid-murid. Mari kita kira jumlah hasil pula. Jumlah hasil dikira dengan menggunakan rumus harga jualan seunit darab unit pengeluaran. Rujuk maklumat tambahan untuk membuat pengiraan. Dalam maklumat tambahan, harga jualan seunit ialah RM5, manakala unit pengeluaran ialah 20,000 unit. Berapakah jumlah hasil yang murid-murid peroleh? Ya, betul. Jumlah hasil yang diperoleh ialah RM100,000. Seterusnya, mari kita kira margin caruman seunit. Rumus untuk mengira margin caruman seunit ialah harga jualan seunit tolak kos berubah seunit. Berdasarkan maklumat tambahan, harga jualan seunit ialah RM5 dan kos berubah seunit ialah RM3. Murid-murid, tahukah bagaimana nilai kos berubah RM3 ini diperoleh?
Ya, kos berubah seunit ini diperoleh dengan membahagikan jumlah kos berubah RM60,000 dengan jumlah unit pengeluaran RM20,000. Apakah jawapannya, murid-murid? Betul, jawapannya ialah RM2. Daripada pengiraan ini, didapati jualan seunit sabun mandi akan menyumbangkan RM2 untuk menampung kos tetap bagi memperoleh keuntungan. Murid-murid, masihkah anda ingat jumlah kos tetap dalam soalan tadi? Ya, betul. Jumlah kos tetap yang kita peroleh sebentar tadi ialah RM30,660. Oleh itu, nilai kos tetap RM30,660 dibahagikan nilai margin caruman seunit RM2. Berapakah jumlah titik pulang modal yang murid-murid peroleh? Ya, titik pulang modal yang diperoleh ialah 15,330 unit. Titik pulang modal juga boleh ditunjukkan dalam nilai RM. Rumus titik pulang modal dalam RM ialah titik pulang modal dalam unit 15,330 darab harga jualan seunit RM5. Apakah jawapan yang murid-murid peroleh untuk titik pulang modal dalam RM? Ya, jawapannya ialah RM76,650. Murid-murid, perubahan dalam komponen kos atau harga jualan akan memberi kesan kepada titik pulang modal. Terdapat tiga perubahan kos yang berlaku. Pertama, perubahan kos berubah seunit. Kedua, perubahan kos tetap. Dan yang ketiga, perubahan harga jualan seunit. Murid-murid, apakah kesan kepada titik pulang modal sekiranya kos berubah berkurang kepada RM2 seunit? Perubahan pada kos berubah seunit akan menyebabkan berlakunya perubahan pada margin caruman seunit. Perubahan ini menyebabkan titik pulang modal berubah kepada 10,220 unit daripada 15,330 unit. Mari kita lihat apa pula kesan peningkatan kos tetap kepada titik pulang modal. Apabila berlaku peningkatan dalam kos tetap, titik pulang modal juga akan meningkat. Lihat pada jawapan yang baharu. Titik pulang modal berubah menjadi 20,000 unit daripada 15,330 unit. Seterusnya, kita lihat kesan ke atas titik pulang modal apabila ada perubahan yang berlaku terhadap harga jualan seunit kepada RM8. Bila harga jualan seunit meningkat, margin caruman seunit juga meningkat. Maka, titik pulang modal menjadi semakin kurang. Lihat pada contoh jawapan yang diberikan. Sama atau tidak dengan jawapan yang murid-murid sediakan? Tahniah kerana menjawab dengan betul. Seterusnya, kita akan melihat bagaimana untuk menentukan keuntungan berdasarkan kuantiti yang disasarkan dengan menggunakan kaedah margin caruman. Terdapat dua kaedah untuk mengira keuntungan. Kaedah satu ialah keuntungan diperoleh dengan mengambil kira jumlah hasil tolak jumlah kos. Manakala, kaedah kedua dikira dengan menggunakan rumus keuntungan sama dengan unit keluaran darab margin caruman seunit tolak kos tetap. Kedua-dua kaedah ini boleh digunakan mengikut kesesuaian maklumat yang diberikan. Mari kita mengira lagi. Rujuk semula contoh soalan yang diberikan tadi. Sekarang, cikgu akan menggunakan kaedah satu bagi mengira keuntungan. Lihat rumus yang ditunjukkan, iaitu keuntungan sama dengan jumlah hasil tolak jumlah kos. Lihat semula soalan tersebut. Jumlah hasil adalah 25,000 unit darab RM5, iaitu harga jualan seunit. Manakala, jumlah kos adalah kos tetap RM30,660 tambah kos berubah RM75,000. Kos berubah RM75,000 adalah hasil darab 25,000 unit keluaran dengan kos berubah seunit RM3.
Seterusnya, mari kita lihat jumlah hasil dan jumlah kos. Jumlah hasil ialah RM125,000 manakala jumlah kos ialah RM105,660. Semak jawapan yang murid-murid telah kira. Adakah jawapan murid semua sama dengan jawapan cikgu? Ya, jawapan yang diperoleh ialah RM19,340. Tahniah kepada murid yang dapat mengira dengan tepat. Mari kita kira keuntungan dengan menggunakan kaedah dua pula. Lihat rumus yang ditunjukkan di sini. Keuntungan sama dengan unit keluaran darab margin caruman seunit tolak kos tetap. Rujuk semula soalan yang sama. Unit keluaran 25,000 unit darab margin caruman seunit RM2 tolak kos tetap RM30,660. Apakah jawapannya murid-murid? Tahniah! Jawapannya sama kan? RM19,340. Seterusnya murid-murid, bagaimana pula perniagaan menjana kuantiti yang perlu dikeluarkan untuk mencapai untung sasaran? Unit keluaran diperoleh dengan rumus kos tetap tambah untung sasaran bahagi margin caruman seunit. Ingat lagi tak bagaimana mengira margin caruman seunit? Dengan merujuk contoh soalan yang cikgu berikan sebelum ini, kita akan mengira unit keluaran yang diperlukan. Untung yang disasarkan ialah RM50,000. Mari kita buat pengiraan dengan menggunakan rumus yang cikgu berikan tadi. Unit keluaran sama dengan kos tetap RM30,660 tambah untung sasaran RM50,000 bahagi margin caruman seunit RM2. Cuba kira. Jawapannya ialah 40,330 unit. Ini bermaksud dengan mensasarkan keuntungan sebanyak RM50,000, pengeluar perlu mengeluarkan sebanyak 40,330 unit. Kita lihat satu lagi situasi apabila berlaku perubahan pada kos berubah dengan sasaran keuntungan sebanyak RM50,000. Unit keluaran sama dengan kos tetap RM30,660 tambah untung sasaran RM50,000 bahagi margin caruman seunit RM2.50. Dalam situasi ini, berlaku pengurangan sebanyak 50 sen dalam kos berubah. Maka, margin caruman seunit meningkat sebanyak 50 sen. Maka, unit keluaran bersamaan dengan 32,264 unit untuk memperoleh keuntungan RM50,000. Kita pergi ke peringkat yang lebih mencabar. Analisis titik pulang modal boleh digunakan untuk menyelesaikan masalah pulangan modal yang dihadapi oleh sesebuah firma. Mari kita lihat bagaimana pengiraannya dibuat. Berdasarkan soalan berikut, jadual berikut menunjukkan jumlah kos dan jumlah hasil perusahaan Abadi pada pelbagai paras keluaran kasut Abadi. Kos tetap diandaikan malah. Paras keluaran tahun 2018 RM50,000, 2019 RM52,500, jumlah kos 2018 RM135,000, 2019 RM140,000, jumlah hasil 2018 RM200,000, 2019 RM210,000. Anda dikendaki mengira kos berubah seunit, kos tetap, harga jualan seunit, titik pulang modal untuk tahun 2018, jumlah unit yang dikeluarkan untuk mendapatkan keuntungan RM20,000, unit pengeluaran untuk mendapatkan keuntungan RM50,000 sekiranya kos berubah berkurang 50 sen seunit pada tahun 2019. Jumlah keuntungan jika unit yang dikeluarkan ialah 50,000 unit. Kos berubah seunit dapat dikira dengan mengambil kira perubahan kos dan dibahagi dengan peningkatan unit keluaran.
Jumlah kos tahun 2019 RM140,000 tolak jumlah kos tahun 2018 RM135,000 bahagi dengan perbezaan unit keluaran 2019 RM52,500 tolak unit keluaran 2018 RM50,000. Kos berubah seunit adalah RM2. Gunakan maklumat tahun 2018 atau 2019 untuk mengira kos tetap. Jumlah kos tolak jumlah kos berubah. Dalam contoh ini, kita menggunakan maklumat tahun 2019. RM140,000 tolak 52,000 unit darab RM2. Sama dengan RM140,000 tolak RM105,000. Kos tetap ialah RM35,000. Mari kita kira harga jualan seunit pula. Harga jualan seunit sama dengan jumlah hasil bahagi unit keluaran. Berdasarkan soalan ini, kita boleh menggunakan maklumat tahun 2018 atau tahun 2019 untuk mencari harga jualan seunit. Untuk pengiraan di sini, kita gunakan maklumat tahun 2019. Jumlah hasil RM210,000 bahagi dengan unit keluaran tahun 2019, 52,500 unit. Berapakah harga jualan seunit yang murid-murid dapat? Ya, jawapannya ialah RM4. Murid-murid boleh cuba buat pengiraan menggunakan maklumat tahun 2018. Adakah jawapan yang diperoleh itu sama? Ya, jawapannya sama RM4. Untuk pengiraan seterusnya, mari kita rumuskan jawapan yang diperoleh dalam pengiraan sebelum ini. Kos berubah seunit RM2, kos tetap RM35,000 dan harga jualan seunit RM4. Dengan menggunakan rumus titik pulang modal sama dengan kos tetap bahagi margin caruman seunit, mari kita kira berapa titik pulang modal. Kos tetap RM35,000 bahagi margin caruman seunit RM2. Seperti yang telah diterangkan terlebih dahulu, margin caruman seunit dikira dengan harga jualan seunit tolak kos berubah seunit dan jawapan yang diperoleh ialah 17,500 unit. Cuba murid-murid kira berapakah titik pulang modal dalam RM pula. Ingat tak bagaimana untuk mengiranya? Ya, titik pulang modal dalam unit 17,000 darab harga jualan seunit RM4 sama dengan RM70,000. Mari kita fikirkan. Adakah jawapan yang diperoleh tadi dapat membantu peniaga atau pengeluar untuk membuat keputusan sama ada untuk meneruskan aktiviti perniagaan atau pengeluaran ataupun tidak? Kemampuan untuk meneruskan aktiviti tersebut bergantung kepada beberapa faktor seperti kemampuan mengeluarkan produk yang disasar dan keuntungan yang dijangka. Mari kita lihat graf titik pulang modal pula. Titik pulang modal boleh juga ditentukan dengan kaedah graf. Graf titik pulang modal menunjukkan hubungan antara kos, hasil dan untung pada pelbagai tingkat pengeluaran. Persilangan antara garisan jumlah hasil dengan garisan jumlah kos adalah titik pulang modal. Graf titik pulang modal terdiri daripada garisan kos tetap, garisan jumlah kos dan garisan jumlah hasil. Titik pulang modal ditentukan apabila garisan jumlah kos bersilang dengan jumlah hasil. Jumlah pengeluaran yang kurang daripada titik pulang modal akan menyebabkan perniagaan mengalami kerugian. Jumlah pengeluaran yang melebihi titik pulang modal akan menyebabkan perniagaan memperoleh keuntungan. Rujuk semula contoh soalan sebelum ini. Perusahaan biskut MH adalah pengeluar biskut berjenama Matahari. Maklumat berikut berkaitan dengan pengeluaran biskut tersebut. Kos tetap RM35,000, kos berubah seunit RM2, harga jualan seunit RM5. Dengan menggunakan kaedah graf, lakarkan garisan kos tetap, garisan jumlah kos dan garisan jumlah hasil. Melakar titik pulang modal tanpa menggunakan skala yang tepat.
lakaran berdasarkan pengiraan yang dibuat menggunakan rumus titik pulang modal sama dengan kos tetap bahagi margin caruman seunit. Daripada pengiraan tadi, titik pulang modal ialah 2,000 unit bersamaan RM10,000. Lukis paksi X yang mewakili unit pengeluaran dan paksi Y untuk kos atau dengan dalam RM. Labelkan kedua-dua paksi mengikut anggaran pengiraan yang telah dibuat. Seterusnya, plotkan garisan kos tetap dan labelkan. Plotkan garisan jumlah kos bermula dari titik kos tetap pada unit kosong dan labelkan jumlah kos. Plotkan garisan jumlah hasil dan labelkan jumlah hasil. Titik persilangan garisan jumlah kos dan jumlah hasil akan berlaku pada unit 2,000 dan RM10,000. Titik persilangan inilah adalah titik pulang modal. Baiklah, murid-murid. Sekiranya tadi kita hanya melakar graf titik pulang modal tanpa menggunakan skala yang tetap. Sekarang, cikgu nak dengan menggunakan contoh soalan yang sama, murid-murid sediakan graf titik pulang modal menggunakan skala yang tepat. Cuba murid-murid sediakan selepas ini. Gunakan pengetahuan sedia ada dalam mata pelajaran matematik untuk menyelesaikan soalan ini. Jawapan yang murid-murid akan dapat adalah seperti yang cikgu tunjukkan. Berdasarkan graf ini, mari kita menganalisis titik pulang modal dengan menggunakan kaedah graf. Lihat graf tersebut. Tentukan di mana kawasan untung dan kawasan rugi. Perhatikan graf ini betul-betul. Kawasan berlorek di bahagian bawah titik pulang modal adalah kawasan rugi. Manakala kawasan berlorek di bahagian atas titik pulang modal adalah kawasan untung. Bagaimana untuk menjana keuntungan berdasarkan kuantiti yang disasarkan menggunakan kaedah graf? Kira keuntungan atau kerugian jika pengeluar bercadang untuk mengeluarkan 5,000 unit produk tersebut. Pada paras 5,000 unit pengeluaran, lihat berapakah jumlah kos dan jumlah hasil. Jumlah kos ialah RM17,500 manakala jumlah hasil ialah RM25,000. Cari beza kedua-dua kos ini. Jumlah hasil RM25,000 tolak jumlah kos RM17,500 sama dengan RM7,500. Oleh kerana 5,000 unit pengeluaran ini berada dalam kawasan untung, maka pengeluar akan memperoleh keuntungan sebanyak RM7,500. Murid-murid, kita telah mempelajari bagaimana menganalisis titik pulang modal dengan menggunakan kaedah margin caruman dan kaedah graf. Cikgu harap murid-murid dapat membuat latihan yang berterusan supaya dapat menjawab soalan ini dengan betul. Harapan cikgu, murid-murid dapat menguasai objektif pembelajaran pada episod kali ini. Pertama, menerangkan maksud analisis titik pulang modal, kos tetap, kos berubah dan margin caruman. Kedua, mengira kos tetap, kos berubah seunit, margin caruman seunit dan titik pulang modal. Seterusnya, menganalisis titik pulang modal dengan mengambil kira perubahan pada salah satu komponen kos dan harga jualan. Menentukan keuntungan berdasarkan kuantiti yang disasarkan dengan menggunakan kaedah margin caruman. Kemudian, menjana kuantiti yang perlu dikeluarkan untuk mencapai untung sasaran yang ditetapkan berdasarkan sesuatu situasi. Dan seterusnya, menyelesaikan masalah pulangan modal yang dihadapi oleh sesebuah firma dengan menggunakan analisis titik pulang modal. Seterusnya, melakar graf titik pulang modal. Kemudian, menentukan titik pulang modal menggunakan kaedah graf. Menganalisis titik pulang modal menggunakan kaedah graf dan menjana keuntungan berdasarkan kuantiti yang disasarkan dengan menggunakan kaedah graf. Akhir kata, nak pandai akaun, fahamkan setiap konsepnya dengan jelas. Ingat format dan formulanya. Rekodkan dengan betul dan tepat. InsyaAllah, akaun pasti akan jadi lebih mudah dan senang. Jumpa lagi. Sekian. Terima kasih. Thank you.